Itu kanan. Gang-gang mati budak. Thank you.
Jadi hari ini kami akan membuatkan persembahan sikit. Akan dimulakan dengan lagu raya. Dia minta Syahdin dan Shopee untuk depan. Thank you.
Okey. Satu lagi nama kat sini. Sabar tengok lu. Eh, video. Oh, 2, 3. It's a wrap. Buat ayo. Kalau kau nak baca lah tu. Mana ni?
main kat bed, jangan marah aku. Kau jangan ni, jangan nampak nyara tu. Tengok. Yeah, bye. Bye. Ui, baik tu. Malah ni jumpa tu. Jom ni. Selamat hari tu, bye. Bye-bye sikit tu, bye. Cikgu. Bye-bye sikit tu, bye-bye tu. Bye, okay, cikgu. Bye-bye tu. Cikgu, bye-bye tu. Sir. Bye-bye. Cikgu, malam ni apa tu? Cikgu. Cikgu, macam nak kami lagi. Keinginan tu ada tu. Hei. Yang PA saya tu. Eh, yang PA bersama saya tu. Habis. Oh, kita. Yang PA nak gambar. Baik, baik, baik. Jaga baik. Walaupun aku macam lupa kau tu. Ah, ni yang penting aku. Evidence aku, evidence. Evidence. Kursi jangan lupa tolong ah. Kursi. Kursi. Cikgu, satu kata-kata kau sebelum raya ni kau. Okey. Kelala semua lah. Ah, terbaik. Terima kasih kau. Siap. Bagi salam pun. Cikgu. Satu kata-kata sikit kau. Tak ada. Selamat berpuasa sebab raya kau. Cakap aku je malu kau. Pula untuk editing korang. Selamat hari raya. Nanti raya jumpa eh. Raya kita jumpa eh. Raya jumpa eh. Cepat satu kata kata eh. Oh, bye bye. Selamat raya. Selamat raya eh. Cik jangan nangis eh. Dah lama pun minta maaf. Mana muat tu? Tak nak tak raya. Cik Zura jangan maafkan. Tak nak. Tunggu raya. Jam hari ni. Jam. Selamat hari raya aku. Adik batin? Mahal dan Zahir dah batin. Selamat hari raya. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Kata kata. Dah, take care. Jaga diri. Terima kasih. Cikgu, satu kata kata. Satu kata kata untuk hari raya ni aku. Selamat hari raya. Mahal dan batin. All the best. Terima kasih. Jaga diri. Cikgu. Satu kata kata, cikgu. Cepat. Tapi kalau satu kata-kata aku nak raya ni. Satu kata-kata. Satu kata-kata. Sama air raya. Semoga berjaya tamat UJT nanti. Jaga ego. Diri. Jaga keselamatan. Okey. Okey, okay, bye. Okay. Asyik aku. Cikgu. Satu kata-kata aku. Sama kata baru eh aku. Belum puas dia kasi minyak muka eh aku. Eh, hey, anak cikgu mana? Projek. Saya yang selalu buat, dia bukan the best. Usia saya. Mana siapa? Saya tak macam edit. Jadi banyak. Kapang. Saya sebagai order sekali. Saya sekali. Saya sekali. Saya nama-nama. Waki sekali. Berlumpang. Semua. Jangan-jangan masuk orang tak apa. Agas, agas. Agas, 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 agas. Panas sejak. Agas, agas. Tak balance lah, belah sini sikit. Ni, daripada hijat belah sini. Hijat. Panas. Satu, dua, tiga. Baju kuning ah, baju kuning. Satu, dua, tiga. Random. Assalamualaikum para penonton YouTube Imran Rostam. Hari ini kami akan meraikan hari terakhir kami di sini. Jadi bakar sini ya. Apa orang kata enjoy the moment, enjoy the moment. Mana bakar? Oh, ya. Tak ada apa. Saja sedikit kata-kata rasa itu. Selamat hari raya lah kepada yang berpuasa, yang tak puasa tu raya-raya lah. Ya, tapi malu sikitlah. Malu sikit. Malu sikit. Nak tanya kau puasa. Puasa win rate lagi berapa? Ha? Win rate. Win rate lagi 7 hari. 7 hari. Okey, alhamdulillah.
Ahmad Sofi sedikit kata-kata Ahmad Sofi. Untuk apa kata-kata tu? Untuk kata-kata kata-kata je apa kata-kata ya, untuk hari terakhir pada semua warga Perumpat, saya ucapkan selamat maju jaya untuk masa hadapannya. Elok-eloklah OJT, jangan lupa orang yang tersayang. Kata-kata last. Biar orang buat kita buat Milo. Tak tahu, okey. Terima kasih. Sedikit kata-kata, meme. Kata-kata apa? Kata-kata untuk berlompat. Gulat OJT. Gulat OJT je? So, jaga diri kat luar, stay safe. Semoga 59 orang. Blok kita berapa? 96 orang tu bergraduate bersama-sama. Alhamdulillah, amin. Amin. Kobeng? Abayu. Ha? Abayu. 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 Aku cakap lah. Okay, happy. Miss you lagi. And then don't doing something yang not, yang tak bagus lah. Yang tak bagus kat asrama, jangan bawa kat luar. Bagus. Okay. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Jul, kata-kata sikit Jul. Semua jaga diri kat luar. Okay. Kalau jumpa ada masa, lepak-lepak lah. Roger-roger. Boleh. Okay. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Maaf Zahir Batin. Rindu boleh, kembali jangan. Rindu boleh, kembali jangan. Bye, freestyle, merana. Ian, dah SP? Kata-kata sikit SP. Gulak kepada semua blok 4. Gulak kat UGT tu semua. Aku doakan korang berjaya di masa depan. Amin, doakan jaya juga. Amin. Sampai raya, jaya. Sampai raya. Ada kata-kata dah? Okay, kata-kata terakhir daripada saya. Once a block part, always a fan. Wee! Bye. Kata-kata sikit kepada owner pun Kata-kata owner pun. Sahabat raya. Sahabat raya je, okey lah. Sahabat karib dia lah. Okey, kata-kata sikit nak keep. Sahabat raya juga. Sahabat raya juga. Apa? Tak apa. Mungkin malam ada idea. Kata-kata sikit, Bing. Kata-kata? Kita dua lah kata-kata. Kata-kata? Ini 14 bulan April. 14 bulan April. Sekarang ni kita nak buat BBQ malam-malam satu blok. Apa tu? Kata-kata untuk blok 4 sikit sebelum habis. Oh, ya. Blok 4 memang keras lah. Sikit lah nak kena blok. Bodoh, siapa buka lagu ni? Kuat. Orang nak kata-kata ni. Lompat memang keras Keras gila lah, mantap. Kalau buat kenangan memang kau-kau punya. Kau-kau baik. Tak, tu kuat kan sikit. Tak, cuping slow sangat. Okay. Terima. Penting malam ni kita kasi jadi. Kita kasi jadi. Kasi letup ke VKK. Kasi letup. Pecah tanah ni. Pecah tanah lah, baik. Buat. Ha? Kita apa? Tak. Kita apa tadi? Ulang balik. Kita ulang balik. Okay. Kata-kata sikit tak? Malam ni adalah jamuan akhir untuk kita orang. So kita nak have fun, kita nak circle junior kat sini. Baik. Mata baik circle junior. Ni lah Haji. Kata-kata sikit Ji. Hari ni adalah hari terakhir kita. So aku nak semua berjaya lah kat luar nanti, OJT nanti. So, harap semua jumpa dekat convocation. Amin. Bye. Hey, okay. Aku bukan dekat sangat. Okay, aku kan. Tak nak cakap banyak. Okay. Kata-kata sikit si. Okay. Orang cakap kan. Ngasih semua kenangan-kenangan manis kita kan. Aku kat bagaan. Kata-kata sikit Zul. Cakap apa? Untuk blok 4 Jangan hilang lah semua. Jangan left group lah. Jangan left group. Kita pergi mana-mana lepas ni. Jumpa lagi lah. Okay. Jangan tak puasa. Baik. Itu yang penting. Ni dia. Cakap sikit. Kata-kata apa ni? Kata-kata untuk blok 4. Lepas ni kita dah tak jumpa lagi. Harap jumpa lah lepas ni. Oh, tu je lah kot. Apa? Lausha?
Macam raya ke lah ni. Kali terakhir ni. Ya, di situ esok lah. Ni blok 4. Last. Sebelum ciao.